Dia lebih risau ni apabila budak-budak ni dia mudah ada tanggapan salah pasal hubungan. Yes. Tanggapan salah pasal cinta dan even about their their own oh bodies body, eh. Ah yeah. ha, dahlah berde yang tengok pornografi adalah rekaan semata-mata and it's not realistic kan sebab dia dilakonkan. Hmm, betul. Dia pun ada skrip dia kan. Betul, ha. Ha. And betul. it's promote violence and hmm. also dia perlakukan seorang wanita itu sebagai objek seks It look down on women's. Hai semua, selamat datang ke satu lagi episod PWD Podcast. Tempat kita belajar perkara yang penting dengan cara yang mudah, santai dan menyeronokkan. Hari ini kita nak bincangkan satu topik yang orang malu bercakap tapi sangat penting untuk adik-adik tahu. Okey, apa tu? Kita nak belajar pasal apa itu pornografi, kesan-kesan pornografi dan cara mengatasi ketagihan pornografi. Saya Dr. Rabiya akan temani anda pada hari ini bersama dua orang tetamu istimewa. Okey, Puan Farisha seorang ibu yang perhatian Hai Puan Farisha. Hai. Dan juga Puan Amina seorang pakar psikologi klinikal kanak-kanak yang banyak berpengalaman bekerja dengan kanak-kanak ya. Hai Dr. Rabiya, hai uh, Puan Farisha, terima kasih. So hari ini kita akan membincangkan topik secara santai dan kita berharap ilmu ini kita dapat kongsikan kepada adik-adik untuk menangani masalah uh, maybe pornografi uh, di dunia online. Yes and hi Dr. Ravya and Puan Amina. I am so excited to be here today untuk sembang topik yang sangat penting hari ini. So nak make sure that adik-adik kita kat rumah tu sentiasa terlindung. Okay that's exciting So yeah. okay So jom kita mulakan dengan Perniagaan asas dulu Maksud pornografi itu Jadi Puan Aminah Boleh tak explain kat kita orang Apa itu maksud pornografi Okay uh, terima kasih doktor Okay soalan yang bagus uh, Sebenarnya pornografi ini Menunjuk kepada gambar Video Ataupun cerita Yang menunjukkan perlakuan seksual Secara melampau Atau terbuka Biasanya ia bertujuan untuk menimbulkan rasa gairah Tapi bahan-bahan ini bukan tuntunan untuk adik-adik atau anak-anak kita Dan paling penting untuk semua tahu Bahan pornografi ini adalah untuk hiburan semata-mata Dan dia tidak sama sekali menunjukkan hubungan yang nyata di dunia kita Ya yeah, and kadang-kadang kan It's like budak-budak ni tak sengaja pun Nak you know Nak jumpa benda ni Sometimes they're looking for a different video online Tiba-tiba eh macam terkeluar pop-up kat situ kan Something that is obscene So bila tengok then They finally You know have, can you relate kids Macam rasa macam tiba-tiba rasa macam malu And then macam eh what's that That's disgusting And a little bit of curiosity kan So walaupun kita cuba as parents ni cuba tapis ya macam you know, video yang orang tengok and atau game yang orang main iklan-iklan yang dipaparkan memang sometimes it's luar daripada kawalan kita betul tu Sebenarnya kalau kita tengok adik-adik ni boleh ada perasaan you know, tak selesa, rasa seram, rasa macam confused, keliru, rasa geli ataupun rasa sedih kan? Rasa macam tak selamat apabila ternampak bahan-bahan tersebut. Ini menunjukkan tanda yang besar yang patut adik-adik uh, sedar bahawa yang pahadi tak sesuai untuk adik-adik. So penting juga untuk ibu bapa untuk ajar macam mana nak respon bila nampak bahan-bahan yang macam ni atau uh, benda macam ni pop up dekat video. So apa nak buat? So paling penting ialah adik-adik mengikut a uh, ni nilai kepercayaan keluarga jika berlaku perkara begini. Hmm. Jadi ingat adik-adik, kita kena percaya pada perasaan kita. Kalau lah kita tengok sesuatu dan kita rasa, eh apa ni? Tak elok? Bermaksud betul lah benda itu tidak elok. Jadi kita kena jauhi daripada benda-benda tersebut. So so selain so, itu penting untuk kita tahu bahawa memiliki, menghasilkan, mengedar dan menjual eh bahan pornografi berkaitan dengan kanak-kanak ini adalah satu jenayah yang sangat besar kat negara kita eh. So dekat negara kita ada satu akta kesalahan uh, seksual uh, terhadap kanak-kanak 2017 ni. Dia ada memberi uh, memberi punishment yang sangat besar kepada pesalah-pesalah seperti uh, penjara, sebatan dan juga denda yang sangat tinggi. Contoh eh, saya bagi seperti dalam seksyen 8 dekat akta yang sama itu, kesalahan edarkan bahan pornografi kanak-kanak ni. Okey, pesalah itu dia boleh dipenjarakan hampir 15 tahun maksimum eh dan sebatan 3. Manakala section uh, la 10 eh di mana pesalah dia melihat pornografi just watching the pornography kanak-kanak dia boleh dipenjarakan hampir 5 tahun dengan denda sebanyak rm ringgit. Uh, jadi kita nak faham sekarang apa kenapakah pornografi ni adalah satu jenayah why is so bad. Jadi puan Aminah boleh tak explain kat kita orang apakah kesan bahaya pornografi selain daripada aspek undang-undang. Okay. Daripada segi perubatan Sebenarnya otak kita ni mempunyai satu bahagian Yang mana kita mengeluarkan hormon kita panggil dopamin hmm. Dopamin ni dia work on pleasure principle So apabila kita di muda ni masih berkembang Dopamin level ni memang sangat tinggi Especially bila kita dedah ataupun otak kita ni Terdedah kepada bahan-bahan jenis -bahan ni dia akan meminta rangsangan, Dia motivate kita untuk mencari lagi dan lagi dan lagi Ha ah, betul So lama-lama dia akan jadi ketagih Bila ketagih ni susah nak berhenti So uh, tapi apa orang kata Uh, melihat inter pornografi ini sebenarnya dia boleh merangsang pengeluaran hormon dopamin ini secara berterusan. So dia susah nak stop. Lepas tu sebab tu dia akan mencari daripada satu video, satu video dan satu video dan lama-lama dia menjadi tabiat yang susah dia lupakan. Yeah, and I think saya pernah dengar memang um, my friend punya anak yang dia jadi tak fokus tau bila nak belajar sebab you know selalu curi-curi nak tengok video lucah it becomes an addiction and then you know orang the implications of it is tidur lewat and then asyik termenung and they feel very agitated cepat rasa macam nak marah ya yeah? so semua ni memang kesan buruk so kesian tengok budak-budak ni you know so bila dah ketagih tu banyak lagi masalah yang you know yang akan berlaku I think isolation is one of it as well Dia isolate themselves so yeah. daripada orang lain kan Ya yeah, betul tu kalau kita bercakap daripada segi sosial. Hmm. Tapi kalau kita bercakap daripada segi fizikal ni Yang biasa kita tengok lah Bila dia orang ni uh, melayari internet atau video-video macam ni Ransangan tu terlalu uh, orang kata menyeronokkan Menyebabkan mereka susah nak tidur malam Sebab apa? Sebab daripada satu video to the next video to another video Lepas tu susahlah jadi hilanglah tenaga tu Okay. And then emosi dia orang ni Kadang-kadang uh, dia orang ni sebab masih anak-anak kan so, Susah nak kawal emosi Jadi stres, rasa malu, rasa bersalah Bila dah tengok benda-benda macam ni kan susah nak kawal perasaan And then minda kita, kita pergi sekolah Kita hilang fokus, susah nak belajar Daripada segi sosial tu lah yang macam Dr. Rabia cakap tadi So dia nak mula isolate diri dia Lepas tu dia akan mula tu tengok kawan-kawan untuk orang lain Dengan pandangan yang berbeza I think yang lebih risau ni apabila budak-budak ni mudah ada tanggapan salah pasal hubungan. Yes. Tanggapan salah pasal cinta dan even about their, boi, their own bodies. Oh, eh. yeah. ha, dah lah benda yang tengok ke pornografi adalah rekaan semata-mata and it's not realistic kan sebab dia dilakonkan. Tapi pun ada skrip dia kan. Betul, ha. Ha. And betul. it's promote violence and also dia Perlakukan seorang wanita itu sebagai objek seks. It look down on women. Hmm, betul betul sebab pornografi ni dia sebenarnya tak ajar kita uh, kasih secara kasih sayang secara apa apa orang kata secara realistik hmm. uh, dia tak, tak mengajar kita you know, erti hormat hmm. okey uh, dia cuma tunjukkan aksi dan kebanyakannya yang berlakon di dalam uh, Video pornografi itu dia dibayar So jadi dia benda dia mengelirukan lah Especially anak-anak kita lah kan uh, Sebab dia orang pun masih dalam proses Untuk belajar faham diri sendiri Orang lain kan uh, So ini akan mengganggu perkembangan dia orang Jadi Puan Farisal nak tanya Jika adalah adik-adik kat luar tu Tersalah klik pop up kan Tersalah klik Okey ada orang hantar Tersibah doktor eh, tersebar. Jadi gambar-gambar yeah, lucu ke pada ikan burung sunuca. Jadi apa nasihat puan kepada anak-anak je? -anak I think first things first, <coughs> don't blame yourself, okay? Jangan salahkan diri sendiri. And then kadang-kadang benda tu muncul without you looking for it, like I mentioned. Tapi yang penting, kita terus bertindak. Okay, what we do next is important, which is, you know, switch off the screen, tutup laman web tu, and then take a breather, tarik nafas, digest kejap, what did I just look, you know, and kemudian cari orang dewasa that we actually trust, whether it's your parents, uh, your teacher, your counsellor ataupun ada abang ataupun yang kakak yang baik. You know, mereka boleh bantu, you know, they can help you fikirkan langkah seterusnya. And moving forward, I think it's important to ask parents untuk bantu pasang kawalan keselamatan dan telefon ataupun, dekat telefon ataupun tablets. You know, we've got parental controls now and and penapis kandungan, you know, to filter through what Your children, what you're watching, and satu lagi bila kita guna internet tu cuba duduk di tempat yang terbuka. So the placement of the computer at home is also very important, mm -hmm. kan? Usually we put it dekat uh, dekat ruang tamu, ruang tamu not in the room where it's closed. You know, that's when you cakap up isolation. Sometimes they, when the door can be closed, you know. So, and then uh, that's one of the things yang boleh ganggu godaan untuk keep on wanting to watch hmm. to prevent addiction. Yeah. Hmm. Okay, cakap pasal the trusted adult. Last uh, minggu kita ada berbincang pasal orang dewasa yang boleh dipercayai the trusted <coughs> adult. Yeah. So waktu inilah trusted adult ni sangat penting dalam kehidupan adik-adik. Eh. Jadi adik terenung balik siapakah trusted adult kita? Siapakah mereka? Mungkin guru, mungkin ibu bapa, mungkin kakak atau abang atau pakcik makcik yang kita percaya Okay, jadi pergi kat mereka minta bantuan ya. Yeah. And as a parents eh, yeah, Ataupun as a adult eh, yeah, trusted adult Kita pun ada tanggungjawab We need to be there Whenever they need Kita kena available to them To listen And to even to help And I think it's not just about availability I think it's the you know, being able to be open dengan anak you. Hmm. So you get that you know, so anak you boleh datang and talk to you about these very complicated things like pornography. Hmm. Hmm. So how we react is something so important juga kan, our reaction to it. Okay, thank you Puan. Puan Amin nak tanya okay, jikalau kanak-kanak ni dah tunjuk tanda-tanda ketagih dah tunjuk dah. Jadi apakah langkah terbaik untuk atasi masalah ni? Okey, uh, orang kata strategi untuk menangani menangani ketagihan ni sebenarnya uh, dia mencabar hmm. tapi kita boleh buat. Okey, uh, pertama kita kena ada kesedaran diri uh, dan juga komitmen untuk, untuk kita merubah uh, kita punya apa orang kata ketagihan tu sendiri. And maybe maybe uh, strategi yang paling utama yang kita boleh buat adalah kita mengelakkan triggers itu. Okey, kita boleh tengok situasi, uh, kita boleh tengok kandungan orang kandungan yang kita tengok itu menimbulkan perasaan yang tak elok tadi yang kita bincang tadi tu kita kita kena jauhi semua tu. And then kita juga boleh apa orang kata melakukan aktiviti yang lebih sihat untuk kita uh, apa orang kata mengeluarkan hormon dopamin tadi tu kita boleh buat dengan melakukan aktiviti fizikal macam contoh bersukan aktiviti yang kreatif so benda-benda ni semua akan mengalihkan perhatian kita daripada kita apa orang kata fokus kepada bahan pornografi itu and then daripada segi emosional juga kita boleh lakukan uh, beberapa teknik lah Okay, contohnya kita mungkin kita nak lakukan meditasi. Kita kalau segi orang Islam kita dia nak berzikir, okey, kita nak buat relaxation. Semua tu boleh bantu kita mengawal emosi, kita lebih tenang dan kita lebih uh, orang kata mampu untuk mengawal diri kita. Dan paling penting adalah hubungan sosial. Sebab kalau kita tengok kan hubungan sosial kita dalam online itu adalah bukan hubungan yang realistik. So apa yang kita boleh buat ialah kita kena luangkan masa lebih banyak dengan keluarga, dengan kawan-kawan supaya rasa sunyi itu kurang. So kita pun tak adalah membuat aktiviti yang kita yang tak sihat di belakang itu secara online. And I think it's also important to, you know, you know when you mention kan kita to have other to have hobbies. Hobbies hmm. is also very important, kan? Sometimes when we lack hobbies too, benda-benda macam ni, because we are bound to it's it's pretty, you know. Unfortunately, it's very kita senang untuk terdedah dengan benda-benda ni. But then when we have hobbies, we have other things to do. Kita tak ada masa untuk, you know, cenderung ke arah ini. So yeah. So yang paling penting kita jangan pendam seorang-seorang. Yeah, okey, sure. jadi bila really? perlu bantuan, tanya sajalah kepada orang yang boleh bantu seperti orang dewasa. Right. Betul. Yeah. By step by step lah sebab cabaran kan okey untuk mengatasi uh, ketagihan pornografi ini. Jadi terima kasih banyak-banyak kepada puan Amina dan puan Farisha Okay. untuk persyen pada hari ini dan kepada adik-adik semua kat luar sana tu jangan rasa salah Malu untuk bertanya Minta tolong kalau kita keliru dan kita takut Dunia online ni banyak benda yang baik It's very manfaat Tapi ada juga bahaya Okay, secara online ni Jadi kita yang kena belajar Cara untuk kita jaga diri kita Jadi jumpa lagi pada episod PWD Podcast yang seterusnya Jaga diri And pilih buahlah pilihan yang bijak dan sihat Bye